Padam kegau. Wow! Hey! Well played, bro. Kalau champion kawin terus, Syam. Kalau champion minggu depan aku kawin terus. Bang pakai skincare apa? Bang nampak flawless muka. Hanya wuduk. Hanya wuduk yang dibasahi dia mukaku. Hanya menggunakan wuduk saja. Allah. Selawat dak lagi. Selawat dak lagi. Dak eh. Thank you. Dah Amirul Syafiq, thank you for the 100,000 stars. Ah. Pik, kenapa kau botak, Pik? Kau jangan botak lah. Kau patut botak time season. Season berapa eh? Yang kita orang suruh semua orang botak tu. Sekarang baru kau nak botak kan? Hai. Yakin tu menang minggu depan terus kahwin? Yakin, kita kena yakin. Kalau kita pun tak ada keyakinan nak menang, macam mana kita nak menang, guys? Betul tak? Korang ada ke pergi ke suatu competition ataupun satu pertandingan, korang tak ada rasa nak menang pun? Korang tak rasa pun yang korang akan menang? Kira macam korang memang tak ada ni lah, orang kata. Tak ada apa. Sempat macam masih sempat eh. Jadi kau zas. Aku tak tahu. Apa ni ya? Saya takut boleh tak? Kit je lah dia orang ha. Kit je. Takut apa? Ha. Ni tolonglah woi. Allah, benda kau buat tu. Minion lah apa dah. Hit je lah. Hei. Lawan Zaz ngakai je pun. Hei. Mana diorang ni? Mana macam mana dah aku nak main melee. Trust your back for every move. Jaga-jaga cushion. Eh, akan mati kan itu. Blah. Ibu, put orang lagi kan? Ha, sini kan sana. Tak apa. Santun. Masih aman lagi, guys. Kita belum kalah lagi selagi akar di lautan, lautan di darat. Akan ku aero turtle. Hey, mana kau lipat turtle tu? Tidak. Kepet dah. Haa. Oi. Oh yo. Gak lihat. Oi, ni kenapa ni? Tiba-tiba Zaz ni. Oh, ada tu. Okay. Thank you Steve Dayton. Bro, can you speak Khmer? Khmer. Jumpa di Quill. Mana boleh jumpa? Tung. Hanya Allah yang tahu. Hei, kenapa semua orang lasik kat tu? Wah.
mana? Lalu Pak Proro, woi! Oh, anti kadang-kadang anti. Okay. Meow, boom, meow, boom. Kedah satu, Pak Han, kedah ni, boh. Selawat tak lagi. Eh, thank you. Mataven Sargunan. Careful. The enemy is missing. Ha. Too pretty to be this good. Weh. Weh, serius aku main kepit terus. Ih, tak rehat lah kau ni, tak berehat lah. Ih. Mana ada orang meyakai terus kepit lah kan kau meninggal. Oh. Gemuk dia. Teng. Teng. Dance is a conversation. Oh. Ambil jalti dia. Ha. Wei. Oh, tak ada situ. Ha. Kau kepet aku lah sampai besok ni, kenapa pula ni bottom ni? Wey, clean kau farm sampai besok lah kat top tu. Warning lah kepala aku, aku nak arrow siapa dalam bertahan, tak kena pun. Mak, eh, sakit gila kau punya. Kau ya, ambil alat kayu. Ah, kepit. Untung. Ha, skill. Zing zing. Zing. Kepit je. Tak, siapa salah? What the heck gila. Ini lagi tak lawak tu. Benda dia kencekan. Zaz. Wah, ay, mati dah tu. Apa dia? Okay. Minggu aja kerja ni. Gas tu. Oh. Wila sih, mati dah kau. Teng. Bruno. Sendiri sendiri. Ye, santui. Ih. Amat je kepit. Best flip, bro.
sini. Kenapa tu bro? Kena. Okay. Gusin. Santai, mana gusin, Break. Ben split, bro. Initiate retreat. Kena RM5. Ha? Kena. Sudah sikit sini. Kena. Oi. Nyawa dia je banyak. Kena tu. Dia purify ni. Tapi aku tak meninggal gila. Kena. Kenapa aku tak kena siap? Kena dah meninggal lah. When life hands you lemons, dance your way out. Makan lah dia, tolong lah. Well played, bro. Nice. Awas. Ting. Oh. Aku baik ni. Lagi. Okay, perang. Tak mati. Nice. Aku kalau aku dapat Gushin ni sedap ni guys. Wah! Oh, nice. Kepit. Nice. Wih, jaga. Lot. Tolonglah lot. Attack the lot. Hero satu. Kena ni, tumpah. Boom, Allah. Bila Roman Rahim. Boom. Wih, habis dah. No. Thunder flip pusing kan, nampak tak? Gila. Dua. Aku tak tahu betul lah. Aku defend tadi tu. Aku rasa MVP layak dekat aku lah sepatutnya. Benda dapat kat Mamat ni tu. Tak function pun. Aku rasa coklat ni patut bagi kat Yin ni. MVP tu boleh bagi kat aku. Dia terbalik. Sepatutnya tu.